Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini Mu nak kongsikan resepi roti jala dengan kuah kari meatball. Selama ni guna ayam atau daging kan, so nak guna meatball pula. Bawang merah tu menggunakan separuh bahagian je. Lepas tu kita buang kulit dia and then kita hiris halus bawang merah. Sama juga dengan bawang putih tu, kita hiris halus. And then, inilah dia bahagian meatball dia. Meatball tu Mu potong separuh, lepas tu bahagian separuh tu kita potong 4/5 bahagian. Untuk kari dia, masukkan dalam 2 sudu serbuk kari dengan 1 sudu serbuk cili. Untuk adunan roti jala tu, boleh masukkan tepung gandum and then kita guna santan. Actually, kalau guna santan, roti jala tu memang jadi lembut, memang terbukti betul. Lepas tu pecahkan 1 biji telur, masukkan serbuk kunyit sikit dengan garam secukupnya. Lepas tu kita masukkan minyak untuk lembutkan dia. Masukkan adunan tu kat dalam botol yang ada muncung 3. Mun beli dekat Mr. DIY. Okey, masa untuk masak kari. Mula-mula masukkan minyak masak sikit kat dalam kita punya periuk. Lepas tu tumis bawang merah dengan bawang putih sampai dia jadi pirang. Bila dah pirang, masukkan kari. Kari tu Mun larutkan dengan air supaya senang sikit nak masakkan. Kalau masa tumis tu air macam kari tu kering sangat, masukkan air. Lepas tu masukkan daun kari and then kita tumislah kari tadi sampai dia pecah minyak. Tuangkan sikit air dalam kari tu, lepas tu kita masukkan meatball, masak sampai dia lembut. Kita gagalkan sekejap kan, biar beberapa minit. Lepas tu Mun masukkan susu. Dalam resepi ni memang Mun tak guna santan untuk buat kari. Lepas tu kita perasakan dengan garam dan juga sebut perasa secukupnya. Tuangkan kari yang kita dah masak tadi dalam mangkuk. Lepas tu kita beralih kepada roti jala kita. Kalau ada botol yang muncung 3 ni memang senang buat. Actually masa awal-awal buat tu memang comot sikit lah kan. Tapi bila dah buat dalam praktis 2-3 roti jala dah okey dah. Masak dengan api yang sederhana ataupun kecil. Biarkan beberapa minit, bila dah masak kita boleh angkat. And then untuk lipat dia ni, kita lipat lah macam kita lipat baju. Itu pun kalau kita lipat lah kan. Lepas tu boleh lipat and then kita gulung. Bila gulung apa semua dah siap, boleh hidang. Lepas tu jom makan.